So today kita akan bercakap pasal tuning drum, and today aku akan share berkenai aku tune drum. The reason aku nyebut begitu adalah topik tuning drum tu adalah something yang balat controversial and balat subjektif. Hampir setiap drummer bisik tuning yang pun, maybe aku rindu tuning Nuan, maybe Nuan nak rindu tuning aku, maybe aku nak rindu tuning ini. So today aku just akan share berkenai aku tune drum. Okay, jom kita start dengan bass drum, because bass drum adalah paling senang untuk tune sebenarnya. So sebenarnya kita engkah kulit baru, pastikan bisik bantal ataupun just kain aja, tapi yang terlalu penuh buat dalam bass drum. So contoh yang aku kena memang bantal khas di engkah orang dalam bass drum tu, benda tu boleh beli, but if kita nak mampu just engkah bantal aja, boleh aja engkah bantal, tapi yang terlalu penuh. Kita dah kulit bass drum, so aku a bit OCD, aku mesti engkah logo drum tu sama engkau logo kulit buat itu. So kan nama aku sebenarnya awak kaya look ndak messy gamal, awak kaya nampak kemas apa semua. So if kita nak nitih kenya, then up to you lah. Okay, start engkah manah-manah dulu. Okay, dia tu kita got tune bass drum. So engkah hoop manah-manah, pastikan betul lah nang terbalit hoop kita. Bisi orang kena hoop kayu, bisi orang kena hoop besi, tapi pedak manah. Okay, the first step untuk tuning bass drum adalah ni buah kena kunci dulu tuningnya. Just kena jari je, kena masang ke semua nut tu. Just kena jari aja. Okay, mayo kita pusing kena jarinya, just pusing as far as possible sampai ke kita nak boleh kena jari kita lagi. Okay, tu dah dipusing aku kena jari trik. So mayo nak tuning bass drum, in my opinion labah aku kok bisik bunyi that natural trigger bunyi. So aku ngai tune yang terlalu ketat. So for me personally, I would just pusing maksimum pun 3 kali dah cukup. Nanti bass drum bagi aku dalam pusing around sekali je pusing, kira 180 bukannya pusing dah cukup buat setiap point. So kira dah sekali pusing, so maybe aku personally aku dah engkah 2 kali je lah buat each pointnya. Okay. Okay, dia tu kita ikut move ngagai tom. So nanti dah masuk tom and balos snare tu ia lebih spesifik lagi bunyi, ndak bakal bass drum saja. It will be not as simple as tuning bass drum. So let's start. Okay, tuning tom macam biasalah aku mesti nitih logo, aku bawa logo drumnya. So begitu. First sama agak bakal proses no bass drum tadi, just pusing kena jari no dulu sampai nuan dak boleh musin lagi. Okay, so dia tu aku dah musin kena jari tadi. So dari tu aku kok nyambung musin yang kena kunci. But before that, there's a very important technique yang perlu diadu. Kita ada kumai orang seeding korang kumai. So seeding tu senang aja, just push aja. 2-3 kali aja cukup. So seeding tu sebenarnya lebih kurang bakal orang ke main gitar ke. Sidak main gitar pun sidak akan stretch tali gitar sidak kan. So it's the same thing ngau drum kan. So normally people can do this. Sambil seeding sidak akan start ngau pusing pertamanya. And then boleh lepas. Okay, the thing that you guys need to know apabila kita tuning snare drum, tuning tom tu adalah setiap point tu ia mesti sama bunyi. Okay, dia enggak jadi contoh ya buat itu tinggi gigi yang puton nanya buat itu baru hagi yang puton, so ia tak akan sesuai bunyi. So pastikan setiap point yang sama. Okay, apabila kita nguji tuning tom tu tadi, pastikan setiap point sama. So cara begitu aja, just check aja between point ya. Okay, contoh ya tu yang ndak stabil.
buat itu tinggi ke hari itu. So try as far as possible pastikan setiap poinnya sama. So yang tadi adalah cara tune tom ya sama aja for every other tom, floor tom, ngau tom 10 inci ke tina besi tom 8 inci pun sama aja. The same method caranya. Sen dorong dengan jari and then seeding tadi and then baru nak kunci and then pastikan setiap poinnya sama. So lepas tu kita akan move on dengan the next step di mana kita akan nusun tom tu awak kita boleh tune ya sebagai drum set. Okay, dia tu kita move on dengan second part tuning tom. So it's a good idea nanti kita kok tuning tom tu set memegang titik tom itu. There's a normal drum. Kita bisi tom lebih pun just set aja macam tu. Leban bisi orang rindu individually tune ya. Bagi aku rindu ningo and tuning ya at the same time sekali. So for example dia tu aku dah ngadu ke setiap point tadi as much as possible. So aku just kok ningo dia tu. Aku bedah nemu berkenit bunyi ya. So, kita boleh dengar dia tu macam not too stabil bunyinya. So, now is the time kita ngasuh bunyi yang stabil. So, the general rule untuk tuning tom sebenarnya, makin besar tomnya baru lagi tuningnya, makin mid lagi tomnya tinggi mid tuningnya. So, maybe in my opinion, personally aku kok bunyi tom aku tak terlalu tinggi, tak kok bunyi terlalu baru dah. Aku just kok cukup aja. So, for example, now aku kok cuba nikik ke aja tuning setiap di tom tu. So aku dah tune tadi, so in my opinion dah okay dah bunyi. So lagi aku akan nikah just drum gel untuk awak ke bunyi yang tak terlalu berdengung. So kita maybe ask what about the bok baruh itu, kulit bok baruh itu. The same thing, sama aja. Pastikan setiap point yang sama tone bunyinya, but selalu ya bok baruh tu orang tune ya a little bit higher than kulit ke bok atas itu. Okay, just a little bit higher dari kulit bok atas. Dah cukup. So for example dia tu kira dah cukup mana personally buat aku. So maybe kita dengar bunyi floor tom aku balak berdengung. So but lagi aku ngkah drum gel betul, which kita discuss lagi. Okay, dia tu kita ikut bercakap pasal snare. So antara semua part drum, I think that snare tu lah antara yang paling subjektif, paling yang orang bisi tuning yang empu, bisi orang rindu nak bunyi snare yang tak baruah dah untuk music yang 80s, 70s gaya music sebab. But dia tu mostly people rindu tuning yang nak tak tinggi and crack bunyi. So the same thing bakal aku pun rindu tuning snare aku really high, nang betul-betul tinggi. So let's start. So sama bakal tom tadi kau genak jari dulu. Okay, dia tu kita dah kok start tuning genak drum tuner, genak key. So bakal tom tadi kau seeding ke dulu. So when it comes to tuning snare, cara aku different mimit berbanding kau aku tune tom tadi. Tom tadi aku just go around punya traditional, just cara traditional aja. But untuk snare selalu aku tune main cross empu, fashion main cross empu. Okay. So contoh start itu, sekali pusing, dan itu balas, itu. Pastikan pusing kita sama. Okay. Just main balas-balas je ngau point ni begitu. So memandangkan tu kulit yang agak tebal, so maybe aku boleh dengar tone ni dulu. So bunyi yang aku madah tadi boleh dengar dulu. So just maybe pusing dua sekali atau ke dua kali ke sini. Okay, dia tu ya dah habis tone mimit. Okay. So again check aja. So for example tu tinggi ke itu, okay? So just keep on check aja, pastikan setiap poinnya sama. Okay, so kadang-kadang tuning snare tu maybe susah nak dipusing begitu because kita kok ngadu ya treat nah. So I suggest kita boleh
drum key yang besar macam tu. So senang lagi untuk kita musim because setiap drum yang tak sama, drum yang quality lagi sebenarnya senang lagi nak tune nya. Drum yang kurang lagi quality atau ke yang lower empu series, ia susah lagi dipusin. So I suggest kita beli kunci besar begitu. Okay, antara yang benda yang pelik sedikit pasal snare tu adalah empu rantai bawah tu. So kita perlu belajar dengan tu. Anang kalau trade bawah tu enggak ke bunyi choking. Just cukup aja bagi in my opinion ibah lalu trade lah kita musim tu, okay? Just cukup je bunyinya kenyang. Mau kita mulai kita cukup. Some people kalau trade sampai ketuk pun dah boleh dipulai sudah kiok lagi. So nyok macam dah kelalu and sometimes drum no pun boleh jahit ke ketinggalnya. So tuning baru pun sama juga, pastikan setiap poinnya sama, but unlike the general rule bottom tadi, untuk tuning baru tu kadang ia boleh lower ke dari tomnya. So maybe kita rasa pedas nak kau tuning baru tu, aku beri kita tips. So rantai tu kan gah drumstick, dan kita boleh start tuning. Turn, dah. Okay, now just a final detail untuk kita tuning drum. So about 10 or 8 years ago, orang rindu ngena this thing called drum ring. Amat rindu orang ngena drum ring sebabnya setiap drummer nya berbeli ke ringnya awak ke muffle bunyi awak ke bunyi nak keluar dengung. But today I suggest kita ngena drum gel. Drum gel tu very efficient, ia ndak besar and ia boleh lekat berkenyak aja nyamai. Ia ndak mudah lenyau, lebih memang lekat bok kulit drumnya aja. So in my opinion, bok tom aku selalu yang kasih tik aja, just sitik bok ujung gitu aja. Bok tom nombor 2 pun aku just kasih tik aja. Bok floor tom if you want TikTok kau boleh engkah sitik bok atas, sitik bok bawah 2 tik, which is usually what I do lah. Aku engkah 2 tik selalu ya. Sitik bok atas, sitik bok bawah. And kadang-kadang untuk snare pun nanti aku macam tengok ke bunyi snare-nya, ia ndak terlalu tajam, ia just that fat sound bok snare, aku just engkah sitik aja. So benda tu nak dailah terlalu boleh murah je pun boleh gigok. So ia mayah brand buat pasar, pastikan yang dibeli kita nya manah untuk drum kita, and cuba eksperimen lepas benda tu mayah sebenarnya. So the next thing adalah drum patch. Drum patch tu adalah untuk bass drum. Drum patch tu sebenarnya ukai minat untuk protect nuan pu bass drum, tapi ya untuk muffle bunyi ya kok. Ya berkerti muffle kenang dah buat dalam kulitnya empu, but this is an extra. But sebenarnya function yang paling penting adalah yo boleh protect bass drum nuan. So pastikan nuan lekat tu betul-betul buat beater nuan. Bakong aku ngena drum patch yang double pedal. So dini nur beaternya land buat dia lah aku ngelekat dia. Anang ngelekat dia buat nur bukai di mana bukai buat beater nuan ya land. So ngai ke kulit na jahit, ngai ke bunyi yang tak stabil, ngai ke spiak tu cariak, spiaknya tak cariak du diare lo. So pastikan lekat betul-betul. Okay, the final part of drum tuning adalah sebenarnya duan just set up drum dan just set in full aja, and then just main. Benda tu, this is the best way cara kita ngecek tuning lah. Lepas tadi kita cuma tune sitik-sitik, tak ke sitik part drum kena aja, drum bass aja, snare aja, ngotom aja. But now duan setting is more, so just main aja, dengar aja. Maybe bunyi tom tu not sesuai dengan bunyi snare kini bawa runda nuan, maybe bunyi snare tu not sesuai dengan bunyi bass kini. So now is the time kita nukar aja tuningnya sampai kita rindu dengan bunyi. Okay, as a conclusion, tuning drum tu again, I just want to stress out the benda tu balat subjektif, balat controversial. That is why maybe kita tertanya-tanya, oh nama hal Sheldon ada yang tu main drum yang aku tuning tadi. Bagi aku nada guna kok sebenarnya. Laban maybe tuning kita maybe different lagi. I just show you begini kok cara aku tuning ya, just a basic stuff dia adu aku tadi, just tune masang yang nak jari dulu, and then baru nak kunci, and then go around, and then main cross maksudnya, and then bass drum yang tak keluarnya. So bendanya just basic part. In the end
bunyi kedekok kenuanya depend about your opinion, your tin one, suka tin one lah erti ya. So bisi orang rindu bunyi tom ya tinggi, dah bisi orang rindu dengar bunyi tom ya bokah aku baru and the butt snare ya tinggi, and then bass drum ya bisi that natural trigger bunyi. So yo very subjective. Barang kok kita sebenarnya. Saat cara teknik ke ditunjuk aku tadi kita uliah nitiah kenya, and then aku suggest kita really suggest kita ngagay YouTube pedok cara orang bukai ke tuning. Kita boleh medok video Mr. John Good yang orang ke ngagak drum DW, and then kita boleh medok orang bako Drumio YouTube channel sidak memang bisik complete berkini kat cara tuning drum apa semua, dan kita boleh ningau bunyi with mic ni. So ya lebih detail. So I suggest kita just go out there online gigo information cara tune, pedok mana-mana ke videonya, dingo mana ke pendapat orang apa semua, but anang gok kelalu ningo pendapat orang, pastikan sound one pu bisik buat drum dan. And then anang takut eksperimen, terus kita jo eksperimen. Aku Syedon Asom, kami Ransura Music. Thank you. Please like and share video itu, subscribe YouTube channel kami. Okay.